Majlis-majlis rasmi boleh bakar? Boleh. Boleh, eh? Boleh tunggu lah. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita berada di Batu 18. Jalan Sungai Tiram, Tiram Johor. Pada hari, setiap hari Khamis, kita sud ke jual otak-otak. Ada harga, boleh hubungi kita Zoom. Tak sabar like, subscribe dan share, kongsikan. Satu apa bang? Singgit? Singgit eh? Singgit eh? Yang ni? Tiga setengah. Ni pun satu singgit juga. Singgit lah yang ni? Singgit dua. Berapa minit bang bakar ni? Dalam 5 ke 8 minit. Banyak jual hari ni? Khamis eh? Dapat 7 sampai 12 eh? 7-12 betul? 12. Awal-awal lagi. Boleh awal-awal boleh eh? Tempat-tempat lain hari lain ada berniaga kat mana? Petang ni biasa dekat Pasar Tani. Pasar Tani mana? Jalan Mangga kat mana? Kota Masai. Oh, Pasir Gudang, Kota Masai. Kami di Jumaat ni. Pagi Jumaat, Pasir Tani juga. Kat mana tu? Jalan Pelanduk, Santek. Jalan Pelanduk, Santek. Oh, hari Jumaat ni? Jumaat pagi. Oh, baru dapatkan maklumat ni. Boleh pergi sana hari Jumaat. Free. Jumaat petang, Jayan Pelintong eh? Pagi dekat Pasar Tani Bandar Dato' On. Okay, Pasar Tani Bandar Dato' On eh. Satu petang kami di Pasar Malam. Oh, jual berata eh. Memang jual full time eh. Isnin je lah cuti. Oh, Isnin cuti eh. Ikut pasar eh. Pasar Isnin cuti. Sahabat-sahabat boleh membantu. Sahabat-sahabat kita meniaga. Ada buat terima tempahan? Ya. Ada terima tempahan? Ada juga. Sini nombor telefon? 013 7100 3401. Agak singgah kan? 011 5678 7800. Hubungi siapa tu? Hubungi saya Puan Hafsah. Puan Hafsah. Cik Kamarudin. Cik Kamarudin eh. Sahabat-sahabat boleh buat tempahan. Majlis rasmi eh. Kalau majlis-majlis rasmi boleh bakar? Boleh. Boleh eh? Boleh tunggu lah. Okey. Boleh. Boleh menerima tempahan majlis-majlis rasmi untuk dapatkan yang panas. Memang duduk JB ya? Kak singgah kak. Ni jaga handsome eh. Jangan cakap tak ada handsome. Perempuan ni pun lelaki eh. Adik-adik ke apa ni? Semua? Suami isteri? Kawan? Sparring eh? Niaga? Team eh? Bagus-bagus. Dapat-dapat boleh kongsikan like, subscribe dan share. Dan menerima tempahan di majlis-majlis rasmi. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kak singa kak, tata kak, sata bebek kak, benar-benar kak.